Kau menghadiri rumah terbuka di Pavali, Negeri Perak. Sambutan yang diadakan di Dewan San Marka Orang India Hutan Melintang itu turut diserikan dengan keberangkatan Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah dan Raja Permaisuri Perak Tuanku Zahra Salim. Turut berangkat Raja Muda Perak, Raja Jaafar Raja Muda Musa, Raja di Hilir Perak Raja Iskandar Zulkarnain Sultan Idris Shah dan Raja Puan Muda Perak Tuanku Suraya Sultan Abdul Halim. Hadir sama Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Tamimi dan Menteri Besar Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir.